أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فاثرن به نقعا ووسطن به جمعا ان الانسان لربه لكنود وانه على ذلك لشهيد وانه لحب الخير لشديد أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُم بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّخَبِيرٌ ما شاء الله Baiklah kita pergi pada Wa innahu li hubbil Dan sesungguhnya ia manusia itu melampaui Sangat melampau Sayangkan khair Al khair di sini Dengan mana al mal Sayangkan harta benda Secara tamak halabah Sifat manusia Kebanyakan ulama tafsir kata Al khair dengan mana al mal Kalau kata Yuhibbun al khair Sayangkan benda kebajikan Bagus tapi dia ni sayang ke harta kita. Harta dia sayang. Sungguh-sungguh. Syedid. Sangat tamak. Sangat. Orang panggil halaba dengan harta dia. Dalam surah Al-Fajr, Allah kata, وَيُحِبُّنَ al mala حُبَّنْ جَمَعَ Sayang kepada harta tu pelik-pelik. Ini ada setengah uh, setengah pendakwah ni kata, kita nak tahu kita ni sayang tak ayah harta, kita pergi melawat orang sakit, wayar penuh tubuh. Pak makan, tak mau. Semua tak mau lah Saya nak bagi duit ni, ai boleh lagi suruh letak buah bantal. Ai itu maknanya minat lagi dia. Patut kata tak susah lah. tabu masjid. Ha. Contohlah tu. Dia orang nak bagi kita ambil apa baliknya kan. Ba Ba'd ba setengah ulama kata la syadidun ai la bakhilun bisababi hubbil mal. Bakhil sangat-sangat kerana dia sayang kepada harta jadi bakhil dia. Jadi tiga kumpulan ni, kumpulan tengah, Ayat 6, 7, 8 ni ayat manusia kufur nikmat. Walaupun begitu dalam hati dia tahu kesalahan dia. Tapi tak mau mengaku. Dan mereka ini puncanya mari daripada mana? Yuh, Lihubbil khairi. Kerana sangat sayang kepada harta menjadi. Sebab tu dia kata hubbud dalam kitab tersawuf kata. Hubbud dunia raskulli khati atin. Cinta ke dunia itu menjadi punca segala kerusakan atas dunia ni Segala punca dunia yang kita duk tengok dalam di alam hari ini baloh kuasa besar dunia sebab apa sebab berebut kawal kuasa dunia baloh ahli-ahli politik dalam negara sebab apa nak no, ni kita tak nafikan adanya ikhlas berjuang kerana Allah taala tapi dunia tu begitulah dunia tu tak ada. berkelainya puak-puak ahli-ahli bisnes sama juga Berkelainya dengan adik-beradik dengan sebab apa yuhibbunal ma sebab harta pusaka tak bagi molek kita kata masya-Allah tabarakallah Allahu Akbar. Menarik pada jemaah sekalian tadabbur ayat ini, kita pergi kepada ayat seterusnya, episod yang ketiga, ini peringatan daripada Allah Taala mu tak usah duduk uh, apa ni, cinta dunia lah, tak usah duduk ap, tak mau jihad. Allah Taala kata apa? Tengok ayat yang ke kesembilan. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur patutkah ia bersikap demikian sombong cinta dunia kufi bakhil patut tidakkah ia mengetahui bagaimana keadaan ketika dibongkarkan segala yang ada dalam kubur Allah taala guna kalimah ma dia tak kata man bahasa Arab dia beza di antara ma dengan man kalau man itu untuk lil untuk orang yang berakal uh, Iza bu, apabila dibangkitkan manusia daripada kubur tapi Allah kata bu fil kubur dibangkitkan semua yang ada dalam dalam kubur ha, di alam di, di, alam kubur tak kira lah di kebumikan, tak kubur kan dibangkitkan semula maka di sini uh, ma termasuklah manusia hatta al hayawanat dan juga hayawan akan bangkit di mahsyar dan mereka ada perbicaraan di hadapan Allah azza wajalla Lepas dia bercara apa jadi? Allah Taala suruh dia jadi tanah semula. Ha, nah, itu sesalah puak dia. Tapi kita ni manusia ni yang jadi masalahnya tak jadi tanah dah. Minta nak jadi tanah pun saya kata tak ada dah. Habis dah. Episod tanah dua kali daripada tanah kepada tanah. Daripada tanah pun yang kedua la tidak ada tanah lagi. Sama ada ilal jannati wa ilal nar syurga ataupun neraka. Nauzubillah. Baik. Kita pergi kepada ayat Izah bu'sira apabila dibangkitkan berteraburan orang-orang yang keluar daripada kubur apa jadi wa husila ma fi sudur Allahu akbar dan dikumpul serta didedahkan segala yang terpendam dalam dada Hak tersembunyi atas dunia ni kita boleh sembunyi kita ikhlas kata ikhlas riak kata riak apa saja yang kita apa ni sakit hati pada orang dalam hati kita tu di akhirat esok Allah bongkar balik la haula wala quwwata nasallallahu salama tengok dalam nota 1849 Allah Taala sebutkan secara khusus perkara-perkara yang terpendam dalam dada dengan tidak menyebutkan amalan anggota sebab apa Tuhan kata wa hufsilama fi dia tak kata lagi apa yang kamu buat kaki tangan mata telinga sebab apa ini rahsia kerana segala gerak-geri anggota zahir tidak berlaku melainkan dengan desakan dan kemauan hati yang terkandung dalam dada masya-Allah hanya zahir ini tak akan jadi kecuali apa yang ada dalam dada dia, dia panggil ini kalau bahasa kita panggil ini chip tak dia, yang duk menggerakkan alat-alat ni CPU duk ada eh, dada jadi, Allah Taala kata aku keluar habis dalam dadamu sebab apa dialah yang menjadi alat menjadi punca maka di sini Sebagaimana kata Labid dalam sa'i wa kullu mri'in yawman say'lamu masay'ahu sa idza kushifat 'indal ilahi al Allahu akbar. Setiap orang pada satu hari nanti akan tahu apa yang dia buat atas dunia dulu apabila didedahkan di sisi Allah Taala apa yang mereka lakukan al hasail apa yang terpendam dalam hati dalam hati dalam dada. Allahu akbar. Yaum dalam surah At-Tariq yang si dalam siri yang kita baca dulu surah At-Tariq Allah kata yaumatu l-sara'ir pada hari Allah Taala dedahkan segala rahsia masya-Allah tabarakallah ayat yang terakhir inna rabbahum bihim yawma idhil khabir sesungguhnya Tuhan kamu Tuhan mereka Maha mengetahui dengan mendalam Tentang balasan yang diberikannya Kepada mereka pada hari itu Jadi ayat yang terakhir Episod terakhir ini Kata di ulama' tafsir Episod Al-Wa'zu tazkir Allah Ta'ala peringatkan kepada kita Mung Buatlah apa atas dunia Akan didedahkan di akhirat esok Kemudian Allah Ta'ala tahu Apa yang kamu lakukan Mung tak usah nak sembunyilah Khabir Khabir ni Tuhan tahu belaka apa yang kamu lakukan Masya Allah tabarakallah maka dalam ayat ini ada tiga perkara yang pertama kuda yang pantas itu bergerak bila kita nak buat satu benda kita kena ada syu'ur ada perasaan nak buat satu perkara ada ragbah semangat kan kemudian kita tengok kumpulan yang ketiga dia kata apa ini? ayat yang ketiga ayat yang kedua falmuryat yang mencetuskan api. Apa mana cerita api? Mana kita kena buat kerja. Biar nampak kesan daripada hak adalah hati kita nak tu iradah, kita lahirkan, jelmakan di atas, paling tidak pun jelma di atas ketah kerja. Atas uh, orang panggil strategi kita buat. Kemudian ayat yang ketiga, falmughirat menyerang pada waktu pagi. Maka ayat ini menunjukkan kepada al-amal wal-juh kita kena borak. Jadi tiga benda buat. Bila satu benda kita nak buat, yang pertama kena ada kena ada ni fikrah dulu. Iradah nak buat. Yang kedua, Jelemahkan kita punya fikrah. Yang ketiga, barulah kita buat. Masya-Allah tabarakallah. Itu dipanggil uh, Tadabur ayat-ayat begini dalam bak strategi. Khususnya kepada ustaz-ustaz kita ataupun penceramah motivasi, ayat ini kita boleh uh, boleh kaitkan dengan uh, kehendak seorang itu nak buat tiga perkara ni kena Kena belajar daripada kuda ni. Adiat, muriat, murirat. MasyaAllah, tabarik Allah. Pada jemaah sekalian, masa sangat cemburu kepada kita. Dia berlalu laju. Walaupun ayatnya sebelah ayat je. Tapi kita... Demikianlah Allah Ta'ala beri kepada kuda itu satu gambaran yang cukup besar. Dalam hadis yang telah saya baca semalam. al khailu li salasatin. Nabi kata kuda itu untuk tiga orang. Li rajulin ajrun ada kumpulan pertama perlu bela kuda boleh pahala sebab jihad yang kedua wara julin ada orang yang menggunakan kuda itu untuk keperluan hidup dia naik dia pergi sana sini wa ala rajulin wizrun ada yang ketiga orang ni boleh dosa dengan kuda sebab apa sombong duk gosok kudanya apa ni bukan wajib jihad nak sembahyang pun tak sempat hadis ni dalam bukhari dan muslim maka para jemaah sekalian itulah Allahu akbar kita belajar dari sudut uh, motivasinya panjang sekali ayat-ayat ini. Masya Allah, tabarakallah. Uh, maka kesimpulan daripada perbincangan kita, Allah Ta'ala sebut beberapa perkara. Yang pertama sekali, uh, manusia ni kanun. Ada manusia yang kufur, engkar. Yang kedua tadi kita cerita kuda, ini manusia, kanut, juhud, engkar, lepas pada makam juhud, makam syahid, engkau sebenarnya dalam jiwa dia dia tahu benar-benar. Yang ketiga dia menutup, tertutup kebenaran tadi dengan sebab hub al khair, hubul mal, dengan sebab sayang kepada harta harta benda. Jadi kita kena tahu lah. Macam mana kita nak mengatasi tiga perkara ini? Jadi kita kena buat yang pertama sekali kita kena letak bahawa uh, kita bersifat dengan sifat syukur dan apa yang kita yakin, yakin, percaya, ektirah yang ada dalam jiwa kita tu jelmakan kepada zahir dan yang ketiga punca kerusakan ini mari daripada hubbul mal, hubbul dunia cinta kepada dunia akan kita ketepikan benda-benda itu jadi para jemaah sekalian, di akhir ayat ini Allah SWT sebut tentang Allah Taala akan dedahkan segala rahsia, itulah dia panggil uh, motivasi, keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla sebab manusia ni ada dua dua sifat manusia yang buruk tanda tuan-tuan. Dua sifat manusia yang buruk salah satu sifatnya memang buruk daripada yang lain. Yang pertama ghaflatuhu an uyubihi sifat buruk yang pertama kita lalai daripada kelemahan kita sendiri. Kita dah rasa kita betul dah. Kalau saya lemah ya, kita lalai kita saja, kita yang rosak ya. Tapi sifat buruk yang kedua, masyghul bil akharin, sibuk duduk attack orang lain. ini masalah. Ini punca yang ada hari ini. Punca mari daripada mana? Qabihun minal insani yansa uyubah wa yazkuru aiban fi akhihi qad ikhtafa sifat buruk yang ada dalam jiwa manusia dia lupa keburukan diri dia sendiri tapi dia ingat keburukan saudara dia walaupun benda itu tersembunyi bongkar korek macam-macam dia panggil bongkar zaman kita hari ini kan Allahu akbar mana sifat yang pertama tadi lupa di lupa pada keaiban dia sebab apa sibuk dengan orang lain dan juga yang kedua Al-khaslah as-saniyah. Al Sifat yang kedua yang buruk di kasratun naqdi lil akharin, sibuk dok mengkritik orang lain sampai kita tak tahu. Kita pun menanya memang dalam kelemahan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas." Orang sombong itu orang yang menolak kebenaran dan memandang remeh lekeh orang lain. Orang lain tak betul belaka tu. Oh, saya ni hak betul. Ha, ini masalah. Hadis itu dalam Muslim. Maka di antara hadis ini, Allah Ta'ala uji banyak dibalakan dengan sifat takabur semua kita. Penuntut ilmu pun takabur baru belajar sikit nak cabar ulama besar contohnya. Pendakwah-pendakwah macam itu juga. Dah, belajar sikit bila orang tegur dia buat salah baca hadis tak betul hmm, condemn balik awak ngaji mana eh dah orang yang tegur kajilah balik apa yang ditegur itu betul ke tidak ha. oh, saya tak boleh lah tak boleh tarik balik dah sebab follower saya di Facebook saja berapa? Sejuta lebih contohnya. Kan? Sekali saya live sampai 10 ribu orang tengok. Macam mana saya nak tarik balik? ini punca takabur nama dia. Dah salah-salah lah. Bagi tahu kepada jemaah, oh, minta maaf lah, saudara. Saya dulu tak belajar hadis. Ikut jumpa je hadis saya pakai ceramah belaka. Maka itu kita kata kita bermasalah. Masya Allah. Tabarakallah. Allahu Akbar. Dan semua kita akan diuji dengan sifat ini penuntut ilmunya, pendakwahnya, para orang panggil waiz, waiz, waiz. ni orang yang suka bercerita, maka semuanya kata fayakun kabirun fi ainamsi, kita rasa besar pada pada diri kita, kita nampak orang lain kecil. Itu jadi masalah. Allahu akbar. Kata di Ali Syai takun kan najmi la nazirin ala safahatil ma'i wa huwa rafi. Bersifat tawadha kamu seperti bintang yang kita nampak dalam air kan pantulan cahaya bintang nampak dalam air tapi sebenarnya dia tinggi wala takun kadukhani ya'lu muhalliqan ala tabaqatil jawi wa wadi mu jangan majlis seperti asak asak duk atas tu oh berasa tinggi naik tapi dia tak ada harga apa lepas asak hilang gitu ya itulah biarlah kita jadi seperti bintang walaupun nampak dalam air tapi sebenarnya dia di atas Allahu akbar inilah yang kita takut hari ini para jemaah sekalian sifat takabur yang tertanam yang terpasok dalam diri yang menyebabkan kita menolak kebenaran walaupun orang tu bawa Quran dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kita hidup perli hidup, nganyi ke orang. Wallahu alam. Mudah-mudahan Allah Taala selamatkan kita lebih-lebih lagi di bulan yang diberkati ini. Insya-Allah kita akan sambung perbincangan seterusnya dalam surah Al-Qari'ah. Surah Al-Qari'ah. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi wa rabbil alamin